นกอินทรีอะหลังอะหลังขนนกบูลูบูลูนกกระเรียนบูรุงฟลามิงโกบูรุงฟลามิงโกลูกม้าanak kuda anak kuda ahan makanan makanan sunak jingjok rubah rubah pahKambing, kambing, han, itik, itik, keratai, kelinci, kelinci, mekai.Ayam betina. Ayam betina. Nok raksa. Burung bangau. Burung bangau. Kausat. Tanduk. Tanduk. Geak ma.Sepatu kuda. Sepatu kuda. Nyeke. Anak domba. Anak domba. Sai chung. Tali anjing. Tali anjing. Elang.Elang. Bulu. Bulu. Burung flamingo. Burung flamingo. Anak kuda.Anak kuda. Makanan. Makanan. Rubah. Rubah. Kambing.Kambing. Itik. Itik. Kelinci. Kelinci. Ayam betina.Ayam betina. Burung bangau. Burung bangau. Tanduk. Tanduk. Sepatu kuda.Sepatu kuda. Anak domba. Anak domba. Tali anjing. Tali anjing.
Thank you.